Pasangan suami isteri direman 7 hari bermula hari ini bagi membantu siasatan kes kematian anak saudara mereka berusia 8 tahun yang disyaki didera. Perintah reman dikeluarkan Magistret Anis Hanini Abdullah. Kedua-dua suspek berusia 40 tahun direman bagi siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan kerana membunuh. Pasangan suami isteri terbabit ditahan semalam susulan kematian kanak-kanak perempuan itu. Ketua Polis Perak, Datuk Mior Farid Al-Atrash Wahid berkata, penahanan suami isteri itu dibuat susulan laporan polis oleh pegawai perubatan di Hospital Raja Permaisuri Bainun. Pihak hospital menerima seorang pesakit kanak-kanak perempuan yang dibawa ambulans dan disahkan meninggal dunia kira-kira jam 1.45 pagi.